Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mengesahkan kedutaan Ireland akan membantu keluarga Nur Ain dalam proses membawa pulang mayat mendiang. Pihak berkuasa khususnya kedutaan bakal memaklumkan mengenai proses dokumentasi. Kan bahawa apa-apa dokumentasi akan dimudahkan untuk membawa balik mayat keluar negara. The authority, especially the Irish embassy, has said that they will help in preparing the documentation for the release of the body back. Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail terdahulu diberi taklimat oleh Ketua Polis Negeri Sembilan mengenai kes Nur Ain. Beliau turut menzahirkan kesedihan dengan tragedi yang menimpa mangsa serta berterima kasih dengan pasukan petugas yang terlibat sepanjang operasi mencari dan menyelamat.